Sekolah Menengah Vokasional Datuk Seri Mohd Zain merupakan di antara sekolah vokasional yang tertua di Malaysia. Sekolah ini telah dibina pada 1 Januari 1958 di bawah rancangan Colombo apabila Malaya menyertai Commonwealth dan dikenali sebagai Sekolah Ketukangan Luar Bandar pada tahun 1958 hinggalah 1962. Pada tahun 1963, sekolah ini ditukar nama kepada Sekolah Lanjutan Kampung dari tahun 1963 sehingga tahun 1967. Sekolah ini dinaikkan taraf dan ditukar nama kepada Sekolah Menengah Vokasional Alok Gajah pada tahun 1968 hingga 1996 dan seterusnya menjadi Sekolah Menengah Teknik Datuk Seri Mohd Zain pada tahun 1997. Mengambil sempena nama mantan Ketua Menteri Melaka yang berasal dari daerah Alok Gajah. Seterusnya, tahun 2011, nama sekolah ini ditukar semula kepada Sekolah Menengah Vokasional Datuk Seri Mohd Zain. Dengan terlaksananya transformasi pendidikan vokasional, sekolah ini telah dinaikkan taraf menjadi Kolej Vokasional Datuk Seri Mohd Zain bermula dari tahun 2012 sebagai Kolej Rintis untuk Negeri Melaka. Kolej Vokasional Datuk Seri Mohd Zain terletak di pinggir bandar Alok Gajah dengan keluasan lebih 13.7 ekar dan mempunyai pensyarah seramai 116 orang dan 24 staf sokongan. Bilangan pelajarnya pula seramai 523 orang bagi tahun 1 dan tahun 2. Dan dijangka akan meningkat sehingga seramai 1,000 orang pada tahun 2015. Kolej Vokasional Datuk Seri Mohd Zain menawarkan program Diploma Vokasional Malaysia. Pengajian Diploma Kolej Vokasional mengambil masa 4 tahun, berasaskan 70% hands-on, guna pakai NOS Jabatan Pemengkemahiran Kementerian Sumber Manusia dari tahap 1 hingga tahap 4 dan 30% lagi adalah komponen akademik. Outcome Kolej Vokasional adalah untuk mengeluarkan 1. 70% pelajar berkemahiran yang mempunyai kebolehan ke pasaran kerja. Nombor 2, 20% melanjutkan pelajaran ke peringkat yang lebih tinggi dan yang ketiga adalah 10% untuk jadi usahawan. Dan bagi Kolej Vokasional Datuk Seri Mohd Zain ialah Technology Experts are our product. Antara kursus-kursus diploma yang ditawarkan Kolej Vokasional Datuk Seri Mohd Zain adalah teknologi automotif, teknologi elektrik, teknologi elektronik, teknologi pemesinan industri, teknologi kimpalan, teknologi pembinaan, sistem komputer dan rangkaian, pengurusan perniagaan, kemudahan yang disediakan pihak kolej antaranya ialah asrama pelajar, pondok bacaan, pusat sumber, surau, koperasi, makmal komputer, bilik akses, dewan, kantin kolej dan dewan makan kolej. Antara prospek kerjaya pelajar Kolej Vokasional Datuk Seri Mohd Zain adalah 20% menyambung pelajaran ke peringkat yang lebih tinggi, 10% bekerja sebagai usahawan dan 70% bekerja di dalam bidang-bidang kursus yang diikuti di kolej ini. Kelebihan Kolej Vokasional Datuk Seri Mohd Zain adalah sentiasa diberi tanggungjawab menghasilkan gimmick perasmian untuk Jabatan Pendidikan Melaka untuk sebarang program peringkat negeri. Antara gimmick pelancaran yang pernah dihasilkan adalah gimmick perasmian Hari Guru Peringkat Negeri Melaka, gimmick perasmian Hari Guru Peringkat Kebangsaan
dan gimmick perasmian Majlis Sukan Sekolah-Sekolah Malaysia MSSM. Prospek kerjaya. Pelajar Sekolah Vokasional Datuk Seri Mohd Zain mempunyai ruang dan peluang yang luas untuk memulakan kerjaya mengikut bidang pengkhususan masing-masing. Mereka boleh memasuki pasaran kerja sama ada di sektor swasta atau kerajaan. Pelajar juga boleh memulakan perniagaan sendiri dengan mengamalkan kemahiran yang diperolehi. Bagi pelajar yang mencapai keputusan cemerlang di peringkat diploma, boleh menyambung pengajian ke peringkat ijazah pertama ke 5 buah universiti yang mempunyai memorandum sefahaman MOU dengan pihak BPTV, Universiti Tun Hussein On UTHM, Universiti Teknologi Melaka UTEM, Universiti Malaysia Perlis UNIMAP, Universiti Malaysia Pahang UMP dan Universiti Kuala Lumpur UNIKL.